Okey. Kita minta lawan Haji. Kami cakap, kami tidak buat provokasi. Melayu. Tapi kami datang bukan sebab politik, bukan sebab apa. Itu saja sebenarnya. Paham politik kita buang tepi. Kami datang ni nak buat kerumpulan aman. Harap sebab Melayu semua kena. Hidup Melayu. Hidup Melayu. Hidup Melayu. Hidup Melayu. Bukan untuk top, bukan untuk nama. Untuk TikTok. Tapi untuk bangsa. Betul. Apabila kerajaan kata nak robohkan kuil, kami tak masuk campur. Betul. Tapi kenapa bangsa kami dipijak? Betul. Itu sahaja.